Peguam Kanan, Muhammad Syafiq Abdullah, mendakwa wang bernilai RM9.5 juta ringgit yang diterimanya bukanlah sebagai imbuhan kerana bertindak sebagai pegawai pendakwa dalam rayuan kes liwat membabitkan Anwar Ibrahim. Kenyataan itu dibuat dua anggota Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Muhammad Nasharuddin Amir dan Zulfaqar Muhammad Khalil yang masing-masing merupakan saksi keempat serta kelima pendakwaan berkata demikian dalam perbicaraan pengubahan wang haram membabitkan Syafiq yang didakwa diterima daripada bekas Perdana Menteri Najib Razak. Nasharuddin memberi keterangan berdasarkan kepada pernyataan yang dirakam daripada Syafiq di Pejabat Peguam terbabit di Kuala Lumpur pada 28 Julai 2017.